Am tu ni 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 mai. Mai ni ni yang tu. Jual ni. Pada malam kemarin beli na. Kemarin ni tu. Prank kan lo, kum kita ni prank kan lo. Pernah nasi, kita kum prank kan. Jual. Cina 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 cina. Orang macam apa macam ni? Bro, macam apa? Udah dia hilra hilra. थर्ड नंबर के सामने वाला हिल रहा है श्विकी वो देखो देखो वो देख एक जन आ गया आई विल